Oke, ini saya punya. So, last day, kita orang dekat Penang, kita nak pergi makan. Lepas tu, kita orang nak balik KL. Belum makan nasi kandar, kita orang nak pakai perfume Paradise. Ni berapa harga dia? RM10 je. Kalau pakai dengan tu claim voucher, dapat RM5 je. Ya ke? Kalau orang pakai voucher RM5 je? First time belilah. Oh. Kalau siapa first time beli kat TikTok Shop, RM5 je. So sumpah wangi gila, tahan lama. Ni apa dah? Prima Donna. Disebabkan Din maju tutup, kita makan Din jelutong. Din juga bolehlah. Ni apa? Din mambo. Okey, Sally macam biasa akan mengetuai. Nampak tu. Ini ada apa? Nasi ya. Oh, hari ni tak diet lah. Datang Penang kalau diet rugi. KB dengan telur masin berpisah tiada. Ha? Kenapa makan UT? Kenapa makan UT? Okay, ni saya punya. Alright, this is mine. Harga last day. Harga last day. You berapa you? 43. Makan seorang. Astagfirullahaladzim. Sally, hang berapa Sally? 41. Aduh. Besar muka udang dia. Laut semua tu, tapi aku tak tahu. Okay, so dah habis makan. Oh, muka kenyang tu. Oh, muka kenyang tu. Nanti tu je pinggir dah habis makan ke tu. Order apa tadi? Ayam kucing. Tengok air catu? Tengok air catu. Okay, cap. So, tunggulah video lepas-lepas ni pula. Kita nak balik KL. Mata-mata nak ni, tiba-tiba delete video aku. Korang minta maaf, video CLB tak ada. Sebab dia dah terdelete. Video makan dia hilang ya. Hilang. Tapi hilang atas kesalahan sendirilah. So macam nak salahkan orang lain pun macam tak boleh lah. Sebab kebodohan sendiri.